Terima kasih saudara pengacara majlis. Seterusnya kepada tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Lebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kerana tuan-tuan dan puan-puan semua dapat hadir pada malam ini. Walaupun hujan renyai-renyai, tetapi semua masih lagi bersama dan ingin mendengar apakah yang akan disampaikan oleh penceramah-penceramah. Syabas dan tahniah saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua. Pada malam ini saya hanya nak cakap dua benda sahaja. Satu ialah berkenaan dengan calon kawasan parlimen P120 Frankie Gan Jun Zip. Dan keduanya saya nak cakap berkenaan dengan apa yang kita selalu nampak dekat poster-poster parti lawan yang dia kata ubah. Dua perkara ni saja saya nak cakap. Pertamanya berkenaan dengan Frankie. Hari ini merupakan hari yang ke-8 kita berkempen. Dalam tempoh masa 8 hari ini, boleh dikatakan saya bersama Frankie tiap-tiap malam. Pergi sini, pergi sana, di seluruh pelusuk Bukit Bintang untuk berceramah dan berjumpa dengan pengundi-pengundi. Saya dah masuk ke tempat-tempat di dalam Bukit Bintang yang saya sendiri tak tahu ada di dalam Bukit Bintang. Saya terkejut kadang-kadang. Masuk ke jalan-jalan, saya tak tahu yang dekat dalam Bukit Bintang ada penduduk di dalam kawasan tersebut. Tiap-tiap kali kita pergi, saya akan tanya Frankie. Sebelum saya berceramah, sebelum dia berceramah, saya akan tanya dia, Frankie, you pernah masuk ini tempat dulu kah? Dia kata, ada. Sudah masuk banyak kali. Apa you bikin di sini? Dia kata, oh saya bantu ini orang buat itu. Saya bantu jalan turap, saya bantu kuil, saya bantu temple, saya bantu ini. Dia buat. Dia bukan pun wakil rakyat. Dia bukan ahli parlimen. Tetapi dia buat semua benda ini. Dia buat kerana dia nak berkhidmat kepada masyarakat. Dia nak berkhidmat kepada tuan-tuan dan puan-puan semua. Sama ada sekolah Tamil, sama ada kuil, semua dia dah masuk. Dia dah bantu. Bukan saja di Brickfield sini, malah di semua tempat yang saya dah pergi dengan dia. Dah 8 kawasan dah malam-malam yang kita pergi berceramah. Saya pun hairan. Dulu masa saya kecil, mak saya ada kata, anti ya, mak saya kata, kalau you mau berjaya, you mesti kerja kuat. Kalau tak kerja kuat, tak boleh berjaya, tak boleh pass exam. Jadi kita pun kerja kuat. Tapi sekarang Frankie Gan yang kerja kuat, apa sebab kita bagi undi dekat DAP? Ini saya tak faham. Yang kerja kuat Frankie Gan, bukan Fung Kui Lun. Fung Kui Lun berapa kali dia datang sini? Berapa kali Aci? Berapa kali Aci sudah jumpa sama Fung Kui Lun? Tak ada. Ilek Oci. Tak ada, dia tak masuk pun. Nak jumpa Fung Kui Lun masa penamaan calon sekali. Itu saja. Lepas tu tak nampak dah. Dia lepas penamaan calon minggu lepas, terus dia sama dia punya geng-geng DAP ni semua lari pergi Kelang Patah. Dia pergi nak tolong Lim Kit Siang. Sekarang tengah dalam keadaan cemas lawan sama Ghani Osman, MB Johor. Dia semua di sana. Dia tak pedulikan tuan-tuan dan perempuan. Tadi saya ada cakap dengan kawan Fung Kui Lun. Tengah hari tadi saya telefon kawan Fung Kui Lun. Apa dia cakap kat saya? Saya tanya dia, pasal apa Fung Kui Lun tak ada kempen? Dia kata, Fung Kui Lun kata tak perlu kempen kerana Bukit Bintang saya sudah menang. Bolehkah? Macam inikah? Sudahlah, dia tak ada kerja. Dia tak ada bantu tuan-tuan dan perempuan. Kempen pun dia tak perlu. Tak payah buat kerja. Ini orang kita nak pergi undi kah? Ini orang nak jadi kita punya wakil di parlimen. Apabila kita jadi wakil rakyat di parlimen, ahli parlimen Bukit Bintang, sekurang-kurangnya kita harus bercakap, membangkitkan masalah-masalah yang dihadapi oleh warga rakyat di kawasan Bukit Bintang. 5 tahun Fung Kui Lun jadi ahli parlimen Bukit Bintang, satu perkataan pun dia tak cakap dalam parlimen. Ini apa punya cerita? Kalau begitu Aci pun boleh. Pasal pun makasih dia.
Buat apa? Demam bisu saja, tak ada cakap apa. Itu fungkulun. Tapi tiap kali dia pergi, allowance dia dapat. Masyuk. Lagi allowance peruntukan sebagai member of parliament, ahli parliament pun dia dapat. Tapi dengan peruntukan ini, apa dia ada buat untuk membangunkan tuan-tuan dan perempuan masalah-masalah di dalam kawasan Bukit Bintang? Hilang. Nothing. Tak ada buat apa pun. Jadi duit ni mana pergi? Itu tuan-tuan dan perempuan kena tanya. Yang buat kerja kuat tiap-tiap hari, bukan ahli parlimen, bukan wakil rakyat, tetapi masih lagi berkhidmat untuk tuan-tuan dan perempuan, ialah Frankie Gan Jun Sin. Kali ini kita bagilah dia undi. Bagilah dia peluang. Bagi dia peluang untuk mewakili kita. Sekurang-kurangnya, kalau kita ada masalah besar di parlimen, dia boleh suara. Kalau dia sekarang bukan ahli parlimen pun, dia boleh buat kerja semua begini. Andaikan kalau dia jadi ahli parlimen, oh lagi bagus, dia akan bagi khidmat kepada kita. Sekolah Tamil, Kuil semua dia boleh bantu lagi banyak. Sekarang pasal dia duit pun tak ada, dia boleh bantu. Kalau dia ahli parlimen ada peruntukan lagi banyak, dia boleh bantu. Betul tak? Betul. Jadi apa? Apa lagi kita tunggu? Inilah orang yang patut kita ketengahkan. Bukan orang macam Fung Kui Lun. Tak ada apa pun dia buat. Itu yang saya nak sampaikan dari segi calon. Yang keduanya berkenaan dengan ini poster-poster yang kata ubah. Memang betul ubah. Yang patut kita ubah ialah Fung Kui Lun. Kita ubahkan dia. Tapi tuan-tuan dan puan-puan mesti ingat, bila kita kata ubah, kita mesti ubah daripada satu keadaan ke satu keadaan yang lebih baik. Lebih baik. Betul tak? Kalau kita ada kereta Proton Saga, kalau kita mau ubah kereta, kita mesti ambil kereta Mercedes. Buat apa ambil kereta Myvi? Tak guna. Kalau kita ada kereta, kereta tu laju, kereta kita nak tukar, mesti kereta yang lagi laju. Kalau kereta yang kita nak tukar tu slow, buat apa ubah? Baik kita simpan yang lama. Tetapi jangan ingat ubah ni senang-senang saja tuan-tuan dan puan-puan. Kerana kalau kita ubah, kita kena lihat pengalaman dan sejarah yang ada pada masa ini. Kita tengok kat Egypt. Egypt pun mau ubah. Dia tak mau lagi tu Husni Mubarak, dia ubah. Tetapi apa jadi Egypt sekarang? Bergaduh tiap-tiap hari, membunuh satu sama lain. Itu satu bangsa, semua orang Arab, orang Egypt. Begitu juga dengan Iraq. Dia tak mau Saddam Hussein. US pun datang bantu halau Saddam Hussein sampai dia pun sudah mati. Apa dah jadi dengan Iraq? Adakah Iraq, Egypt, Syria, Libya, adakah negara-negara ini lepas dia sudah ubah menjadi negara yang lebih maju, yang lebih baik daripada dulu? Lagi teruk. Jawapannya tidak. Dianya lagi teruk. Jadi jangan ingat ubah ni senang saja. Kata ubah-ubah, ini bukan ubah tukar baju. Ini bukan ubah tukar kerusi. Ini bukan ubah tukar kereta. Ini adalah kerajaan. Kerajaan yang akan menentukan masa depan bangsa kita. Elok-elok, jangan fikir seronok mau ubah. Oh, kita apalah, kita kasih dia peluang. Eh, no. Tidak semudah itu. Nak bagi peluang, kita boleh bagi peluang benda lain. Tapi nak bagi peluang dari segi mentadbir kerajaan ini, negara ini, saya ingat baik kita fikir betul-betul. Aci-aci semua, adik, kakak semua balik nanti fikir betul-betul. Jangan main-main api macam ini kerana nanti kita semua susah. Bukan saja aci susah, saya pun susah. Kerana apa? Kalau dia ubah jadi macam Egypt, jadi macam Libya, jadi macam Syria, jadi macam Iraq, oh, habis. Negara yang kini aman, sentosa, harmoni, habis. Dianya akan menjadi ranap. Dan masa itu kalau kita nak ubah balik, sudah menjadi susah. Cukup susah. Sekarang kalau cakap sama orang Egypt semua, kawan saya ada di Cairo, kawan saya ada di Damascus, kawan saya pun ada dekat Iraq, dekat Baghdad. Dia kata, kalau saya tahu ini akan terjadi kepada nasib saya,
saya takkan ubah. Kerana masa dulu makan cukup, api cukup, air cukup, semua cukup. Sekarang ni bom sini, bom sana. Jadi fikir betul-betul, nak ubah ni bukannya mudah, bukannya senang, bukannya macam kita mau ubah. Atau orang Islam kadang-kadang dia mau ubah, dia kahwin dua, ada satu lagi dia mau kahwin. Pasal dia mau ubah, dia kata lama punya sudah lama, sudah tak cantik, saya mau kahwin baru punya. Itu cerita cinta ni lain. Ini cerita masa depan anak cucu kita. Jangan buat kesilapan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu saja dua mesej yang saya nak sampaikan pada malam ini. Yang penting sekali ialah jangan main ubah-ubah ni tanpa kita betul-betul fikir sama ada boleh atau tak boleh. Yang keduanya, kalau nak ubah pun, kalau nak ubah dan mesti pun kita ubah, adalah ubah wakil rakyat Bukit Bintang. Bagikan kepada Frankie Ganjung yang telah banyak berjasa berkhidmat di kawasan ini. Jadi dengan kata-kata itu, saya ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana telah memberi saya sedikit ruang dan peluang dan mendengar ucapan saya pada malam ini. Sekian, terima kasih.